السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Alhamdulillah, Fawzia, Mas Saad, Farid Nisbah, Bazid Aziz, Siti Ruhaya, semua yang hadir pada malam ni ya, Balqis Jangan lupa tuan-tuan, tolong Yuana Mukhtar, tolong share dengan teman-teman kita Ambil masa sikit, mudah-mudahan apa yang kita lakukan itu menjadi penyebab orang lain dapat hidayah Orang lain dapat uh, sedikit uh, amalan yang membolehkan mereka untuk memperbaiki mana-mana yang kurang uh, Hafizah Jazuri, Ezi Aziza, Umar Aisyah, tolong ambil masa sekejap Barangkali uh, satu minit, dua minit Tolong share dengan teman-teman kita uh, Pada malam ni saya nak mengajak tuan-tuan untuk merenungi kitab yang istimewa Namanya Apa ni tuan-tuan? Uh, namanya Ihya Ulu Middin uh, Kitab yang sangat istimewa Karya, karya Al Imam Al Ghazali Rahimahullah Hujatul Islam Zainuddin Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali uh, Imam Al Ghazali yang selalu saya baca kisah tentang beliau menulis kitab Hidayatul Hidayah Hari ini saya ambil peluang tuan-tuan untuk baca nampaknya kita memulai lagi tafsir surah sajadah yang saya janji yang kepada tuan-tuan sebelum ni atas minta ramai orang. Tapi uh, buat masa ni kita baca dulu tafsir, uh, kitab Ihya Bidin memandangkan uh, kita dah pun menghampiri hari-hari yang penting dari bulan Ramadan bagaimana bertaubat kepada Allah ni merupakan satu tuntutan, ni merupakan satu kewajipan ketika menawawi Ha, jadi tuan-tuan sekalian tolong ambil uh, peluang share dengan teman-teman kita kerana bicara kita malam ni penting sangat penting sangat nanti kata untuk memperbaiki diri saya dan tuan-tuan ni -tuan, eh? kitab namanya Fadilatul Istighfar bab pada menyatakan kelebihan keutamaan beristighfar daripada kitab Ihya eh, Ulumuddin tuan-tuan doakanlah mudah-mudahan kami telah biru dapat menterjemahkan karya yang unggul ini Mandangkan karya ni belum lagi terjemahkan dalam bahasa Melayu kita yang ada cuma dalam bahasa Indonesia dan tulisannya yang saya lihat di pasaran itu banyak yang gugur, yang hilang, yang tak diterimakan dengan betul. Maka menjadi tanggungjawab kepada kita untuk membaca buku ini menyampaikan kepada tuan-tuan ini. Ini adalah Mudah-mudahan dengan doa tuan-tuan, terima kasih saat dia basar. Terima kasih kepada semua yang telah share video ini. Mudah-mudahan dengan doa tuan-tuan kami dapat terjemahkan buku ini tak lama lagi. Ihya Al-Middin. Ihya Al-Middin, Imam Ghazali. Tak ni ada empat jilid. Jumlah lebih 1,500 muka surat eh? Baik uh, Kita lihat Fadilatul Istighfar Kelebihan beristighfar uh, Syarifah Badriah Terima kasih semua yang hadir Tolong share video ni Pada tuan-tuan, sahabat baik kita Semua kuatnya pasangan kita, anak-anak kita uh, yang sekarang sibuk dengan online-nya Mainlah tengok sejak kuliah Mudah-mudahan jadi makanan buat rohani kita semua eh? uh, Rosman Abdul Rahman Terima kasih uh, Baik Jannah Syafi'i Tolong share pada tuan-tuan ni, Ambil masa sekejap Satu minit, dua minit Share Terima kasih Alhamdulillah Kalau Musani rahimahullah Wa nafa'na bi'lumihi bidaraini Amin Kata penulis Mudah-mudahan Allah Melimpahkan kurnia yang banyak Kepadanya Keampunan, rahmat Atas jasanya yang banyak Kepada Islam Dan juga kaum muslimin Mudah-mudahan memiliki manfaat Pada apa yang ditulis Oleh ini, itu Untuk kita semua Beliau mulakan kala Allah Azza wa Jalla, idha fa fahishatan Aw zalamu anfusahum li dhunubihim uh, Allah SWT berfirman Orang yang apabila melakukan fahisyah Ataupun menzalimi diri mereka Maka mereka ingat Allah Lalu mereka pun beristighfar terhadap dosa-dosa mereka uh, Kebanyakan ulama mengatakan Ini jilid keberapa? Jilid yang ke Jilid yang pertama ni uh, Jilid pertama dalam bahasa Arab ni eh? uh, Bab istighfar Ini saya baca dalam bahasa Arab ni اه ah, وقال القماء والاسود قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في كتاب الله عز وجل تاني ما ازنب ابن زنب فقرأهما واستغفر الله عز وجل الا غفر الله له والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم وقوله عز وجل ومن ان او يظلم نفسه ثم يستغفر الله جل الله غفور رحيما اه وكته اسود عبد الله بن مسعود رضي الله عنه Dalam Al-Quran terdapat dua ayat. Sesiapa sahaja melakukan dosa, lalu mereka membaca kedua ayat itu dengan penuh kesungguhan dan taubat kepada Allah maka Allah akan ampunkan. Yang pertama ayat yang saya bacakan tadi, yang kedua ayat wa masya Allahumma syaifulailah hidillahafurrahimah. Ini merupakan dua ayat yang kalau dibaca kan maka seseorang itu akan dapat keampunan daripada Allah swt dan dari dosa-dosanya. Ha, eh, baik. Wa qala ta'ala wastaghfirina bil ashar dan Allah berfirman lagi iaitu mereka yang beristighfar pada waktu sahur. Dan Allah menceritakan lagi tentang keutamaan istighfar. Kata Imam Al-Qurtubi istighfar tu berarti daripada dosa-dosa kecil, taubat daripada dosa-dosa besar. Ah baik eh. Baik usah kita saya pun bahasa Arab. Terima kasih Haniza binti Alias eh. Baik. Wa qala azza wa bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Maka bertasbihlah kamu pada Tuhan kamu, mujinya istighfar kepadanya semuanya dia maha menerima taubat wa kana sallallahu alaihi wasallam yukfir ay yaqul subhanakallahumma wa bihamdik allahumma ighfirli innaka anta tawwabur rahim dan antara doa nabi kita sallallahu alaihi wasallam seperti riwayat Ahmad dan juga terdapat dalam riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim antara doa nabi yang paling banyak bagi diungkapkan adalah subhanakallahumma wa bihamdik allahumma ighfirli Inna ka anta rahim. Ini merupakan doa antara yang paling banyak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam amalkan. Subhanakallahumma wa bihamdik, maha suci Engkau. Allahumma ighfirli, ya Allah ampunkan bagiku, innaka antat tawwabur rahim. Sungguhnya Engkau Maha Penerima Taubat lagi Maha Pengasihani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man akthara al-istighfar Ja'alallahu Allahu azza wa jal, lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib dalam hadis dari Abu Daud dan juga Nasai juga Ibnu Majah Nabi Alaihi Wasallam telah bersabda sesiapa yang banyakkan istighfar maka Allah akan jadikan baginya setiap kesusahannya setiap keresahannya ada jalan keluar setiap kesempitannya ada keluasan padanya ada jalan keluar untuknya dan Allah akan beri rezeki untuknya di sumber yang tak disangka-sangka saya pernah cerita pada tuan-tuan tentang kisah seorang pelarian dari Syria yang duduk di Saudi, tak ada kerja. Beliau ni mendengar Setelah hari kuliah disampaikan oleh tuan guru bahawasanya siapa yang beristighfar, Allah beri kepadanya jalan keluar daripada musibah, ujian yang dialami dalam hidup kalaulah Rasulullah SAW sendiri beristighfar 200 kali kita ni orang yang lebih banyak kesalahan dan tidak maksum, patut beristighfar sekurang-kurangnya 1000 kali sehari atau lebih memandangkan kepada tidak maksumnya kita dan banyaknya dosa-dosa kita baik tuan, sementara itu, tuan minat untuk dapatkan korma mejol, pesan penaja, boleh dapatkan daripada Zazan Travel Burung Majul ni sangatlah menarik tuan-tuan. Ni baru sampai. Uh, tengok, Masya Allah. Eh? Ini korma Majul Majidul. Dari Jordan, dari Palestin. Tuan-tuan tengok dalamnya. Uh, inilah korma uh, Majul eh. Amat menyelerakan tuan-tuan yang boleh kau uh, saya buka untuk tuan-tuan. Kita sebelum telah belajar surah Nisa. Bagaimana Allah menyatakan perkataan-perkataan. Kita telah belajar Ketmir, Naqir. Ha, ini ada. Ha, ini Ketmir. Ha, nakir pula yang urat-uratnya. Ha, ini adalah fatil. fatil. Ini fatil. Eh? Dan kemudian lekuk di sini. Ha, ini merupakan nakir. Ha, inilah dia yang kita pelajari. Lihat eh. Dapatkan kurma medjol daripada ha, Zahazan Travel. Eh? Ada harga yang menarik sekarang ni. Kita mengadakan kempen bulan Syakban sekarang tuan-tuan ni boleh kat Allah sekalian. Itu juga tuan-tuan yang dapatkan kurma ajwa dari Madinah. Ha, inilah kurma ajwa. Ya Nabi Assalam sabdakan antasaba bisa bin itamaratin ajwatan la yaduruhu sumun wal siapa yang makan kurma ajwa setiap pagi tujuh biji Allah akan selamatkan dia daripada racun dan juga sihir. Ah ha, dapatkan tuan-tuan kurma ah um, ajwa dari hadiah travel ini. Eh? Tu tuan-tuan tuan-tuan akan dapat hadiah buku yang menarik. Buku yang bertajuk fikah hadis. Ah ha, ni tuan-tuan. Buku fikah hadis ni akan jadi milik tuan tuan-tuan beli permomen Joel dan juga Ajuariza dan dan Travel. Tadi yang menarik dalam buku ni, buku ni berharga RM25 tuan-tuan. Ah -tuan. ha, ni RM25 harganya. Tempat lain tuan-tuan tak dapat ni. Eh? Antara hadis yang saya bacakan tentang uh, masalah kita uh, bila memahami hadis secara salah, bagaimana hadis ni perlu difahami dengan cara yang betul. Uh, contohnya berkaitan dengan apa tuan-tuan? Uh, berkaitan dengan uh, berkaitan dengan anak zina. Uh, ada hadis mengatakan bahawa bagaimana orang berpendapat anak zina ni tidak layak untuk uh, menjadi uh, imam. Kenapa tuan-tuan ni -tuan, mula kau uh, saya? ya, yeah? jadi benarkah ada hadis yang semikian? Kan orang bertanya kepada kita kan? Ini uh, ni cerita tentang uh, pemuda wanita Amin pembawa panji Imam Mahdi. Ini orang cerita tentang apa? Tentang uh, Illuminati, tentang Dajjal dan sebagainya. Buku ni banyak memberikan penjelasan salat tasbih kemudian pahala memakai serban dalam salat orang kata kena pakai serban macam saya pakai ni atau beli dekat kepala jadi ada penjelasan dalam buku fiqh hadis ni tuan, tuan beli kurma Majol dan juga kurma ajwa dari Zazan Travel tuan, tuan akan dapat hadiah buku ini dalam kempen Syaban yang kami sedang adakan buku ni harga RM23 tuan, -tuan. Eh, jadi uh, dapatkan Korma uh, kurma majol dan juga kurma ajwa dari Zahazan Travel dan jangan lupa tuan-tuan kami pun ada Birka apa tu ya baru saja sampai sebenarnya so, stok lama terputus alhamdulillah pada hari ini dah sampai ini ada merupakan satu pemakanan yang Nabi Sallallahu nyatakan boleh merawat semua penyakit melainkan kematian saja ni kami dah siap proses tuan-tuan dalam bentuk kapsul seperti ini mudah untuk dimakan bismillahirrahmanirrahim tuan-tuan nak kunyah boleh nak telan terus boleh Selalu saya kunyah ini setelah eh? ni. Alhamdulillah. Aha. Apa dia? Asfani? Korma Mekjol. Bukan Nojol lah. Mekjol. Ha, Mekjol eh. Ini korma Mekjol. Mereka tuan-tuan nampak tadi. Saya tunjukkan kepada tuan-tuan ni sekali ni. Ha, korma Mekjol. Dari Palestin, Dari Jordan. Amat menyelirakan eh. Yang tadi adalah korma Ajwa. korma Ajwa ajwa Rasulullah SAW dari Madinah. Baik tuan saya teruskan baca kitab Ihya eh Al-Midin daripada bab kelebihan istighfar. Jadi tadi antara uh, istighfar Nabi SAW, Nabi bersifar sebanyak 100 kali sehari. Sekurang-kurangnya 70 kali sehari. Jadi Tuan Guru ni berkata dalam Masjid Haram, Masjid Nabawi, hendaklah kita ni bersifar sekurang-kurangnya 1000 kali kerana banyaknya dosa kita. Maka budak Syria yang datang bersama isteri dan anak-anak masih kecil ni tak ada kerja kat Saudi. Dia dengar kalau begitu kita kena istighfar 1,500 kali Dia balik ke rumah dia beritahu pada isinya Sayang, uh, tadi abang pergi dengan kuliah kat Masjid Nabawi Tuan Guru tu kata kita kena istighfar Sebab kita banyak dosa 1,500 kali seharian uh, Mudah-mudahan Allah beri pada kita kerja Marilah kita cuba istighfar 1,500 kali sehari Dan minta kepada Allah dikeluarkan daripada musibah yang berlaku sekarang Ujian yang kita alami Tak ada pekerjaan Kita tak ada pendapatan Uang simpanan pun makin hari makin kurang Maka akhirnya mereka pun mulalah istighfar. Belajar-belajar istighfar. Cuba-cuba istighfar. 1,500 kali sehari setiap seorang. Menjelang Jumaat yang berikutnya mereka mendapati belum ada apa-apa kesan. Dia pun pergilah ke kuliah atau guru tu balik semula. Dan mendengar lagi guru tu bercerita tentang bab yang lain pula. Dia nak tanya pada tuan guru ni rasa malu. Tapi nak kena tanya juga ada tak peluang bekerja kesian dah. Hampir setahun duduk di Saudi tak ada kerja sebagai pelarian. Maka dia pun jumpa dengan Tuan Guru tu Menangis Tuan Guru Saya ni Dengar Tuan Guru punya kuliah Yang lalu Siapa yang merajin istighfar Allah akan keluarkan daripada Segala kesahannya Beri kepadanya Rezeki dan sumber Yang tak disangka-sangka Saya dah buat Tuan Guru Saya cuba istighfar dengan istighfar saya 1500 kali sehari Sejak Jumaat lalu Hingga Jumaat kini Belum dapat apa-apa lagi Maka Tuan Guru ni berkata Kepadanya nak Tadi aku dengar kau berkata Wahai orang muda Aku dengar kau berkata tadi Mari kita cuba istighfar dengan Allah bukan cuba-cuba nak Dengan Allah kena yakin Allahu Akbar Tersedahlah dia tuan-tuan Dia pun pulang ke rumah Beritahu kepada isinya Isiku nampaknya kita dengan Allah ni Tak boleh cuba-cuba Kita kena sungguh-sungguh Yakin ha, Dengan Allah SWT ni lah, Allah beri rezeki Allah Allah yang berkuasa Beri pada kita rezeki Kita kena yakin sayang Mereka pun mulalah istighfar Dengan penuh keyakinan Pada Jumaat itu Hingga Jumaat ni akan datang Jumaat yang berikutnya pada Jumaat berikutnya dia pergi lagi ke Masjid majlis ilmu tersebut Dan Tuan Guru ni Dilatangi oleh seorang yang pakaiannya kemas Serba putih Kelihatan orang tu macam seorang usahawan Seorang korporat Seorang ahli perniagaan Dan memang betul orang itu merupakan orang Kuwait Datang selalu ke Masjid Nabawi Selalu buat umrah Maka orang lelaki Kuwait ni berkata kepada Tuan Guru Saya merupakan seorang Saya pelabur di Saudi Dan di Saudi saya perlukan seorang partner Ada tak Tuan Guru kenal orang dalam bidang Petroleum Engineering Itulah budak lelaki yang datang jumpa dengan Tuan Guru tadi tuan-tuan Dan sekarang Dengan disifarnya selama dua minggu Seminggu cuba-cuba Seminggu kedua Dengan penuh yakin Maka orang Kuwait itu pun mengambilnya Menjadi pekerja beliau tuan-tuan Dan apa yang diminta untuk dapat gaji dalam doanya 2,500 rial untuk didapat Benar-benar dapat Selepas itu Ini saya cerita Saya dengar dalam Masjid Naibawi tuan-tuan Dia sampaikan oleh seseorang kepada saya Maka akhirnya orang pemuda itu bekerja sama enam bulan dengan orang kuwait itu dan kesan daripada bekerja itu doa diteruskan istighfar diteruskan dan makin hari makin nak terselah kepimpinannya dalam syarikat kuwait itu kuwaiti itu eh, Kuwait itu bagi dia menjadi manager di di, di, di saudi Tuan-tuan ni boleh kasihan. Lihat bagaimana Allah mampu beri rezeki kepada anak muda yang terdampar, melarat, datang ke Saudi tak ada kerja ni dengan berkat istighfar yang bersungguh-sungguh maka Allah juga Tuhan yang sama yang kita sembah ini juga akan mengeluarkan kita daripada kesukaran hidup, kesulitan. Syaratnya tinggalkan maksiat dan istighfar kepada Allah dengan bersungguh-sungguh dengan penuh yakin. Baik ya, kita kembali kepada topik yang dalam Ihwan Bidin menceritakan babul istighfar ini. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala hina ya'wi ila firashi Astagfirullah alazim alladhi la ilaha illa wal hayyul qayyum wal hayyul qayyuma wa atubu ilaihi thalatha marratin Ghafar Allahu lahu dhunubahu wa in kana misla al al-bahri aw adad ramli ramli al-ajin aw adad waraqi shajari aw adad ayamid dunia dunya Dalam hadis riwayat Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda apabila seseorang itu pergi ke tempat tidurnya, maka dimuncapkan astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum tiga tiga kali Allah akan mengampunkan dosa-dosanya sepanjang hari itu walaupun sebanyak buih di lautan ataupun sebanyak daun-daun pokok ataupun sebanyak hari-hari dalam ataupun sebanyak uh, hari yang telah Allah jadikan di muka bumi. Allahuakbar, masya-Allah mudahnya untuk dapatkan ampunan daripada Allah asalkan uh, istighfar dilakukan dengan ikhlas dan ia membiarkan dosa-dosa kecil. Dosa-dosa besar kita wajib bertaubat kepada Allah Subhanahu Baik wakala sallallahu alaihi wasallam fi hadisin akhir Man qala dhalika ghufirat dhunubuhu wa in kana farran min az-zahfi. Dalam hadis yang lain, riwayat Abu Dawud dan juga Tirmizi, siapa yang mengucapkan seperti itu sebelum tidur, astaghfirullah azim la ilaha illa astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa wa lahu al wa atubu ilaih, maka dia diampunkan segala dosanya walaupun dia lari dia pernah mengalami masalah, pernah berdosa dan dosanya itu sebesar lari daripada medan tempur. Dari pada pertempuran ni satu dosa besar untuk pengetahuan tuan-tuan. Jadi dosa besar seperti itu pun akan diampunkan apabila seorang mengucapkan astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Boleh juga kita ucapkan astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Semuanya betul tuan-tuan. Alhayyul qayyum betul, alhayyul qayyum pun betul. Baik. Wa qala Hudzaifah kuntu kuntu zarab zarab lisan kuntu zariba lisan ala ahli faqultu ya rasulullah la kad khashitu an yuri khilani lisani an nar faqala nabiy sallallahu alaihi wasallam fa ina anta min al istifar fa inni la asfurullah fi yawmi mi'at maratin dalam satu hadis huzaifah berkata wahai rasulullah salam aku ni seorang yang banyak berkata-kata maka rasulullah salam telah menjawab kepadanya tidakkan kau tahu uh, apa yang menakutkanmu itu kerana dosa yang kau lakukan banyak disebabkan lisanmu Maka tidakkan kau tahu bahawa ada peluang untuk dapat ampunan daripada Allah Iaitulah dengan istighfar Aku ini, ini beristighfar seharian sebanyak seratus kali Aishastu Wa qalan Aisyah radiyallahu anha Kala dia Rasulullah SAW In kunti almamti bi zanbin fastaghfirillaha wa tubi ilaihi fa inna taubata min az-zanbi an-nadam wal istighfar Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata Rasulullah bersabda kepadaku kalau engkau terlintas dalam hatimu untuk melakukan dosa maka istighfarlah kepada Allah dan taubatlah kepadanya semuanya taubat itu taubat daripada dosa itu berlaku dengan sebab penyesalan dan juga istighfar jadi apa saja yang terlintas dalam hati kita yang mungkin merupakan dosa dan maksiat kepada Allah hendaklah kita istighfar kepada Allah tuan-tuan waqala -tuan. sallallahu <Sess> alaihi wasallam allahumma ighfirli khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni anta al-muqaddim allahumma ighfirli jaddi wa hazli وخطئي وعملي وكل ذلك عندي اللهم في ما قدمت وما اخرت وما اسرت وما علنت وما انت اعلم به مني انت المقدم و انت المؤخر و انت على كل شيء قدير dalam hadis Abu Khari dan juga Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa beristighfar dengan menyatakan wahai tuhanku ampunkan bagiku dosa-dosaku dan kelemahanku kejahilanku ataupun melampau lampau aku dalam satu urusan itu engkau lebih mengetahui terhadapnya berbanding diri ku sendiri ya Allah ampunkan dosaku pada benda yang aku sengaja ataupun aku tak sengaja kelemahan aku dan juga semua yang ada pada diriku ya Allah ampunkan aku apa yang terdahulu apa yang terkemudian apa yang aku sembunyikan apa yang aku zahirkan apa sahaja yang kau lebih mengetahui tentangnya berbanding diriku Engkaulah lah yang muqaddim wa antal muakhir Engkaulah lah yang pertama engkau lah yang terakhir wahai Tuhan dan kau maha berkuasa atas segala sesuatu ini merupakan antara lafaz doa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling banyak Nabi amalkan contohnya dalam sujud contohnya sebelum bagi salam contohnya ketika tahajud wa qala ali radhiyallahu anhu kuntu rajulan idha sami'tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadithan nafa'ani anfa'ani Allahu azza wajalla bima sha'a an yanfa'ani minhu wa idha hadathani ahad min ashabihi istakhlafathu fa idha halafa sadaqtuhu qala wa hadathani abu bakrin wa saddaq abu bakr radhiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min 'abdin yuznibu dhanban fayuhzinu at-tahur الطهور ثم يقوم فيصلي ركعتين ثم يستغفر الله عز وجل إلا غفر الله له Berkata saya al nak alihkan Allah wajah Aku ni kalau dengar daripada Nabi SAW Ia akan memberi manfaat kepada ku. Kalau aku dengar daripada sahabat-sahabat Nabi Aku tanya dia bersungguh-sungguh Untuk bersumpah Benarkah ia daripada Rasulullah Dan telah berkata kepada aku Abu Bakar Siddiq Dan dia merupakan seorang yang sangat benar Bahawa dia mendengar Rasulullah SAW Sabda Tidak ada seorang hamba pun yang melakukan dosa Lalu dia pun mengambil wuduk dengan sempurna kemudian ada sembahyang 2 rakaat kemudian disifar kepada Allah melainkan Allah ampunkan baginya dosa yang dilakukannya itu. Jadi dalam panduan yang dikemukakan oleh Abu Bakar dan saya Ali mendengar daripada Abu Bakar dan ia pastinya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya Nabi kita mengajar kalau kita melakukan dosa kita hendaklah mengambil wuduk dengan sempurna sembahyang sunat dua rakaat. Sembahyang sunat taubat dua rakaat dan kemudian berdoalah kepada Allah Subhanahu taala dalam doa itu includekan sekali istighfar kita kepada Allah Subhanahu taala supaya diampunkan dosa yang kita lakukan itu tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Tapi kalau ia berkaitan dengan hak kemanusiaan hendaklah dibereskan terlebih dahulu. Ah kalau ia merupakan hak Allah akan selesai dengan cara demikian. Warwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inal mu'mina idha aznaba dhanban kanat nuktat nuktatun sauda fi qalbi fa intaba taba wa nazaa wa istaghfar suqila qalbuhu minha fa inzada zada zadat hatta ta'lu qalba fa dhalika ran alladhi dhakarahu Allahu azza wa fi kitabihi kalla bar ran ala qulubihim ma kanu yaksibun kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu bahawa baginda bersabda bila seseorang mukmin itu melakukan dosa maka akan dititik hitam pada hatinya kalau dia bertaubat maka titik hitam itu akan di remove daripada hatinya kalau dia menambah dosanya, maka titik hitam itu akan bertambah banyak hingga hatinya menjadi hitam, legam. Dan itulah yang Allah nyatakan sebagai karat. Dalam firman-Nya, barana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Kalla <Sessizuk> barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. semuanya hati itu telah pun berkarat. Disebabkan melakukan dosa dan tidak bertaubat kepada Allah, maka karat itu makin hari makin bertambah sehingga hati tersebut menjadi hitam. Bayangkan besi yang kita tinggalkan kena hujan, kena panas tuan-tuan ni mulia Allah sekalian. Apa jadi padanya? berkarat Selagi kita tidak membersihkannya atau meletakkan minyak padanya, maka besi itu akan makin hari makin dimakan karat akhirnya reput dia. Maka demikian juga hati jika tidak bertaubat akan dikelilingi, dikerumuni oleh kehitaman itu sampai akhirnya hati itu menjadi hitam langsung tuan-tuan ni mulia Allah sekalian. Baik. Ha, ada apa, apa soalan ke? Nampak macam ada soalan tadi. Ha. Ha, pukul istighfar sudah ada ajar dulu ya. Apa ni saya akan bacakan lagi. Ya. Baik. Rawat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa sallallahu alaihi wasallam qaal inna Allaha subhanahu wa ta'ala la yarfa'u lil 'abdi fil jannah fa ya rabb anna li haadhihi faaqaul azwaja bi istighfari Dalam satu hadis Ibnu Majah dan Ahmad dalam musnadnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Allah sedang mengangkat darjat seseorang hamba itu di syurga. Lalu, dia pun bertanya kepada Tuhannya, wahai, wahai Tuhan, kenapakah aku diberi pangkat yang baru ini, tempat lebih mulia ini? Maka Allah menjawab kepadanya, Wahai hamba ku, sesungguhnya kelebihan ini aku berikan kepada engkau kerana anakmu berisifar untukmu. Saya dah cerita pada Tuan-Tuan dalam bincangan kita mengenai kitab Al-Adabul Mufrad yang lalu tentang tanggungjawab seseorang anak yang telah kematian ibu ayahnya. Salah satu daripadanya adalah berisifar untuk ibu ayah. Itu masih lagi dikira di antara birul walidain. Iaitu kebaikan yang kita lakukan Walaupun ibu ayah telah meninggal dunia Apa perkara-perkara yang saya sebutkan tuan-tuan? Maksudnya sekali Siaturahim Ba'adahumma Buat menjalin siaturahim dengan Adik-beradik Kandung kita yang merupakan Anak-anak kesayangan ayah ibu kita dulu-dulu Waktu mereka hidup Banyak adik-beradik Ibu, adik-beradik -adik, ayah kawan, kawan mereka ni Semua termasuk siaturahim dengan ayah ibu Bila mereka telah wafat Yang kedua Doa untuk mereka Yang ketiga Istighfar untuk mereka Istighfar lain daripada doa tuan-tuan sebab kalau kita berdoa untuk ibu ayah kita Allahumma fili wali walidayya Warham huma kama rabbayani sagira kan? Ampunkan dosa ku ibu bapaku dan rahmatilah mereka Maknanya istighfar lain daripada Doa Doa untuk mereka tinggikan darjat mereka Masukkan mereka dan jantul fidaus semua wahai Tuhan jadi istighfar seseorang anak untuk ayah ibu yang telah wafat akan memberi kepada mereka tempat lebih tinggi Allah beri untuk mereka tempat ini kerana doa anak-anak itu. Baik. Warawat Aisyah tu radhiyallahu anha Anhu sallallahu alaihi wasallam Qal Allahumma ja'alni minal ladzina idza ahsanu istabsharu wa idza asa'u istaghfaru. ya. Nabi yang antara doa baginda bahawa baginda berdoa ya Allah jadikan aku dari kalangan bila melakukan kebaikan dia gembira dan bila melakukan kejahatan dia merasa resah dan bersifar kepadamu. Jadi istibisyar ini masukkan ni kata para ulama Istibisyar ni maknanya kita dapat melakukan kebaikan kita seseorang dalam hati Contohnya apa tuan-tuan? Contohnya kita dapat bangun tahajud Maka kita mau duduk temanong -teman, dan ucapkan kepada Allah Sebanyak-banyak istighfar, banyak istighfar dan juga hamdallah Hamdallah apa dia? Mengucapkan Alhamdulillahirrahmanirrahim Ya Allah, engkau telah beri aku peluang untuk bangun pada malam ni Aku syukur padamu Engkau telah memilih aku di kalangan hamba-hamba yang kaimin al-mustaghfirin pada malam ni. Itu juga kalau kita dapat melakukan infak. Maka kita pun duduk termenung dan berfikir dan mengucapkan syukur sebanyak-banyaknya kepada Allah. Ini mana istibishar. Bukan kita ujub dengan diri kita mengatakan tengok orang lain tak dapat buat, aku seorang dapat buat. Ini namanya tertipu tuan-tuan. Maghrur namanya. Maghbun ini. Ini namanya orang yang tak ajub dengan diri sendiri. Ujub. Bukan gitu maksudnya. Maksud istibshar ni kita masa gembira dalam hati dan kita mengembalikan segala nikmat itu kepada Allah SWT. Memujinya dan makin bersungguh-sungguh untuk melakukan ketaatan kepada ni. Jadi Nabi SAW berdoa dalam doa ini Allah jadikan aku dari kalangan yang sentiasa buat baik dan merasa gembira bila dapat buat baik. Dan jadikan aku di kalangan orang yang merasa resah bila dia buat salah. Ha, ni fitrah yang memang ada dalam diri kita. Gembira buat kebaikan dan merasa resah bila buat kejahatan tapi ada orang yang fitrahnya telah rusak mengakibatkan dia tidak lagi merasa malu untuk melakukan maksiat di hadapan ramai-ramai bahkan ditayang-tayang kepada orang. Kalau dia semua orang tahu dia melakukan dosa. Ini adalah orang yang telah mati fitrahnya, tuan-tuan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza aznaba al-'abdu dhanban faqala Allah mawaffili fa yaqulu aznaba 'abdi dhanban fa aliba annahu rabban ya'khuduhu bi dhanbi wa yaghfiru dhanba 'abdi a'mal ma syi'ta fakafartu lak. Dalam hadis Bukhari dan juga Muslim. Nabi SAW telah beritahu kita bahawa apabila seseorang manusia melakukan dosa lalu dia pun berkata ya, ya Allah ya Tuhanku aku ni terlanjur aku tersilap aku terbabas melakukan dosa waktu aku melakukan dosa ni memang gimana aku lemah ya Allah aku tahu di dosa tapi aku tak boleh lah ya Allah inilah keadaan kelemahan aku mana satu pengaduan yang ikhlas begitu kepada Allah SWT maka Allah akan menyahut doanya itu dengan berkata kepada para malaikat tengok hamba ku itu dia melakukan dosa dan dia sedar dia ada Tuhan yang akan mengampunkan Maka gembirakanlah dia bahawa aku dah ampunkan dosanya. Moga-moga kita termasuk dari kalangan seperti ini, tuan-tuan. Yang resah, gelisah, malu bila melakukan dosa. Dan Imam Ghazali menyatakan. Tafsiran Imam Ghazali bahawa ini memang menarik, tuan-tuan. Orang melakukan dosa ini ibarat pesakit. Maka dia pun berjumpa dengan doktor. Doktor pun merawatnya. Maka melalui setahun, dia timpa penyakit itu balik semula. Batuk balik semula. Padahal setahun yang lalu, doktor telah bagi ubat padanya. Telah bagi rawatan padanya. Tak ada pula doktor tu kata, awak ni tak faham-faham ke? Kan tahun lepas saya dah cakap, jangan buat begini, jangan buat begitu. Kenapa awak buat? Doktor takkan cakap begitu, tuan-tuan. Kalau doktor tak bercakap begitu, maka Allah SWT lagi lah tak berkata begitu kepada kita, tuan-tuan, dia Allah SWT. Dan saya pernah cerita kepada tuan-tuan, ya, daripada kitab Utawabin, oleh Imam Ibn Kudam Al-Makdisi, kisah tentang Isa Ilyak daripada Nabi Musa dan juga Nabi Harun AS, ketika berlaku kemarau panjang di Mesir, Maka mereka pun duduk minta kepada Allah Isisqa, minta turun hujan. Datanglah Jibril beritahu bahawa di kalangan Bani Israel yang ramai itu ada orang melakukan dosa 40 tahun. Takut-taubat kepada Allah SWT. Maka dengan sebab itulah tersekatnya rahmat Allah yang merupakan hujan itu. Bagaimana caranya? Beritahu kepada orang itu supaya keluar, pergi tempat lain. Jangan ada kat situ. Barulah rahmat Allah akan turun merupakan hujan nanti. Maka Nabi Allah Musa dan Harun pun buat pengumuman penting kepada Bani Israel. Hai sekalian Bani Israel, kamu ni melakukan dosa nampaknya. Ada seorang yang memang tak malu. Dia telah melakukan dosa selama 40 tahun, tak bertawabat kepada Allah. Sekarang dengan sebab dia lah hujan ni tersekat daripada kita. Ayo, keluarlah si derhaka ke kepada Allah. Keluar, jangan ada kamu kat sini. Menyusahkan kami. Agaknya begitulah lontaran kata-kata yang bukan Nabi Musa Nabi Harun kenakan kepada mereka padanya. Tapi mungkin orang lain yang menyahut mengatakan demikian. Tuan-tuan, dia boleh Allah sekalian. Maka hamba yang berkenaan ni pun sedar diri dia lah dimaksudkan. Dia pun menekuk wajahnya ke bawah ketika orang semua tengah hirup pikuk dengan binatang ternak, lelaki perempuan semuanya berada di padang minta kepada Allah rahmat itu diturunkan. Semuanya resah, gelisah. Dia pun menekuk mukanya, tuan-tuan, tangannya, kedua tangannya menangis jadi bersungguh. Bila tuan-tuan dimulik Allah sekalian, mengalirlah yang matanya, yang mata keinsafannya, wahai Tuhan, aku melakukan 40 tahun, tak pernah kau bongkarkan. Takkanlah pada hari ini, wahai Tuhan, tak kala adanya dua orang nabimu, ramainya orang salih di kalangan nukabat nabimu yang duduk bersama-sama menyaksikan aku akan keluar dari tempat ini untuk pergi ke tempat lain mana bumi nak terima aku wahai Tuhan. Kemudian nanti anak isteri aku, anak-anak aku dengan siapa lah mereka akan berkahwin dengannya. Kerana dosa si ayah ni menyebabkan bukan senang orang nak terima mereka wahai Tuhan. Aku ni memanglah hamba yang tak menang jasa. Dia pun menangis tuan-tuan, sungguh dia nangis. Maka tiba-tiba hujan pun turun dengan lebatnya. Nabi Musa dan Nabi Harun pun terpinga-pinga melihat. Mana nanti tidak ada orang pun yang keluar. Bagaimana hujan turun? Mereka pun merujuk kepada Jibril AS. Datanglah firman Allah wahyu daripada mengatakan. Hai Musa, wahai Harun AS. Sebagaimana aku telah menutup ayatnya 40 tahun. Takkanlah pada hari ini aku nak dedahkan. Aku sengaja mahukan dia bertaubat menyedari bahawa dosanya itu dia kena bertaubat dan memadailah dia bertaubat kepada kepadaku dan taubatnya telah aku terima aku turunkan hujan sebagaimana aku tidak suka kamu melakukan mengadu domba maka aku pun tidak akan mengadu domba pada hamba-hambaku sendiri itu antara sifat Tuhan kita tuan-tuan Al-Halim Al-Ghafur Al-Sabur Al-Syakur saya pernah terang kepada tuan-tuan Syakur itu maksudnya adalah pohon yang hidup di padang pasir melukar sedikit air saja untuk ia hidup hijau dia tak perlu pada air banyak tahan dia, berapa kaktus tuan-tuan, gitu juga kalau disebut syakur ni, binatang seperti unta yang tahan, walaupun minum airnya sedikit, tapi berminggu-minggu dia boleh jalan di padang pasir tanpa sebarang masalah tuan-tuan, maka sifat Tuhan kita syakur, Allah menerima sedikit sahaja rasa syukur yang kita ucapkan kepadanya, walaupun dosa kita banyak, tapi Allah menerimanya, Allah tidak menghukum kita immediately, instantly tuan-tuan, ha, maka inilah cerita dari sifat tuan-tuan ya jadi bila melakukan dosa, bangunlah waktu malam. Mohonlah kepadanya dengan kesungguhan. Ya Allah, aku melakukan dosa. Aku, aku, aku tak tahu macam mana aku boleh buat benda ni. Memang aku ni selalu lupa pada engkau, Ya Allah. Tanah imat yang kau berikan terlalu banyak. Aku lupa Ya Allah. Wahai Tuhan. Maka inilah dia. Seperti yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali. Daripada hadis ini menyebabkan keampunan Allah untuk kita semua. Eh? Wa kalau sallallahu alaihi wasallam ma asara man istighfar wa in ada fil yawmi 70 maratan. Berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis Raya Abu Dawud dan juga Tirmizi Seorang itu Ma asara man istaghfar Wa in ada fil yawmi sabi'ina maratan Tidaklah dianggap seorang itu Ma asara man istaghfar Wa in ada fil yawmi sabi'ina maratan dalam hadis ini maksud bahawa seorang itu tidak dianggapkan dianggap melakukan dosa berterusan apabila dia beristighfar walaupun dia tersilap melakukan perkara itu 70 kali tuan-tuan dan puan-puan sekalian Allahu Cuba kita kira dalam hidup kita berapa banyak kali kita buat dosa tuan ni. Eh? Yang istighfar tu istighfar lah. Yang terlupa nak istighfar pun satu perkara juga. Jadi kata Imam Ghazali kat sini seumpama seorang yang sakit tadi jumpa dengan doktor. Doktor tak akan walaupun dulu dia pernah mengalami penyakit yang sama. Subhanallah, MasyaAllah. tabarakat wa ta'ala. Doktor tetap akan menyelesaikan penyakitnya. Orang kena kerja manis. Bukan senang nak rawat tuan-tuan. lagi doktor cakap, Pakcik, tuan, Makcik, ibu, kenapa makan benda ni? Kan ni orang sakit nak cakap, Doktor, macam mana aku saya tak makan benda ni, Doktor? Tak ada benda, saya ni bukan duduk kat negara orang putih, nak kena makan daun saja. Maka Doktor tu pun simpati, kesian, tengok betul. Apa lah. orang cakap ni betul, tuan-tuan. Maka gitu juga dengan kehidupan. Kadang-kadang manusia melakukan dosa, bukan kendak dia, dia, tak sengaja. Tuan. Waktu iman lemah. Maka dia pun dihukum oleh Allah SWT. Antara bentuk hukuman tu, rezeki dia terhalang uh, ha, kena sedikit penyakit dia mahu kembali pada Allah Allah pun hilangkan benda itu beri pada dia rezeki buat semula dia buat lagi maka Allah hukum lagi supaya dia kembali kepada Allah dan Tuhan yang mulia umpama yang dibawa di mengazali di tempat yang lain dari kitab Ihab Medin yang istimewa ni macam seorang anak bergaduh dengan ibunya anak kecil ni bergaduh dengan ibunya ibunya pun pial telinganya Tuhan anak kecil ni pun memberotak dia pun lari tinggal ke rumah keluar dari rumah pergi dengan kawan-kawannya dia pagi, pagi sampai ke petang Menjelang petang, maghrib Maka semua anak akan kembali ke pangkuan ibu masing-masing Budak -masing. yang bersalah pagi tadi pada ibunya Mana dia nak pergi nanti? Nak tidur dekat lombong Mana tu agak? Nak tidur hutan Nak tidur ke dia mama Tak, dia balik juga ke rumahnya Balik ke rumah dia pun malu Tak ingat pagi tadi bergaduh dengan ibu Dia pun duduk kat pintu rumah Dia pun kait-kait pintu apa Cakap-cakap pintu rumah dulu, tu, tu, tu Ni cerita budak dulu-dua tuan-tuan ni Ha, saya pun sama, sama lah juga tuan. Duduk kat pintu rumah tu Dia pun cakap-cakap pintu rumah dia pun mak, Ibu dia pun tengok Apa benda kat pintu ni Kucing ke apa Dia buka pintu Allah engkau anak aku Ibu ni lupa tuan tuan Dia melupakan dosa kita padanya pagi tadi Salah kita paginya pagi pagi, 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 tadi Mana kau pergi nak setelah hari macam tu Setelah hari kita ni kau makan kat mana Tengok Ibu punya prihatin pada kita kan tuan-tuan Ya, bagi ibu kita yang telah pergi, kita doakan untuk mereka, tuan-tuan. Macam saya sebut tadi, istighfar untuk mereka. Tinggilah mereka Doa lah kepada Allah supaya meninggikan darjat mereka Menutup aib-aib mereka Mengampungkan dosa-dosa mereka eh? Jadi Imam Ghazali mengatakan demikianlah Kalau seorang ibu sayang kepada ibunya Sayang Allah kepada kita lebih Kerana Allah telah menciptakan seratus Bahagian kasih sayang tuan -tuan. Satu saja diberi kepada Manusia, kepada makhluk Untuk berkongsi-kongsi Sehingga harimau yang ganas itu tidak makan anaknya Gajah yang besar itu tak pijak Babynya dan manusia juga berkongsi dengan satu tuan -tuan. Lagi sampai sembilan semuanya disimpan Di sisi Allah SWT Jadi, naklah kita sedar Bila melakukan dosa, leka-leka kembali kepada Allah SWT Wa qala sallallahu alaihi wa sallam Ina rajulan lam ya'mal khairan kat Nazara ila sama' faqala inna li rabban Ya rabb, iu firli Faqala Allah azza wa jal faqal ghafaratulak Dalam hadis dari Ibn Abi Dunya Dalam husni zan billah Kitab ini pun enaknya nama dia tuan-tuan Ibn Abi Dunya menamakan kitabnya Husnul Zan Billah baik sangka dengan Allah. Bahawa dalam hadis ini kata Ibnu Nabi Dunia ada seorang lelaki yang tak pernah buat kebaikan langsung dalam hidup ni. Tak ada satu pun kebaikan dia buat. Tapi fitrahnya berkata dalam diri, eh, fulan, kau ni tak ada buat apa baik pun. Kau tak malu ke fulan?" Maka dia pun memandang ke langit dan berkata kepada Tuhannya, "Sungguhnya bagi aku Tuhan. Ya Allah ya Tuhanku, Ampunkan bagiku Ampunkan bagiku Maka bila dia kata demikian Allah SWT menyahut tuan-tuan Berkata -tuan. kepada malaikat-malaikatnya semuanya dengan kata-katanya itu Aku mengampunkan baginya Jadi orang ini dalam hatinya Mempunyai rasa bersalah yang amat sangat Tapi dia tidak mampu bertawabat Dia malu untuk bertawabat dia malu untuk kembali kepada Allah Dan dia berkata kepada Allah SWT Ya Allah aku tahu aku buat dosa Tapi aku tidak mempunyai Kemampuan untuk melakukan Amal salih wahai Tuhan Maka dalam hadis ini mengatakan Allah firman kepada Malaikat-malaikatnya Ampunkan dosa Tulis dan baginya dia kabul Wa qala sallallahu alaihi wasallam man aznaba zanban fa'lima fa anna Allah qad tala alaihi ghafarallahu lahu wa illam yastaghfir dalam hadis tabarani dalam mujam al ausat bahawa nabi sallallahu sabda siapa yang melakukan dosa lalu dia dalam hati kecilnya berfikir bahawa Allah tentulah melihat kejahatannya itu dan dia merasa kebersalahannya amat sangat maka Allah akan beri keampunan kepadanya walaupun dia tidak mengucapkan kalimah istighfar tapi tuan-tuan ini adalah satu bukti luasnya rahmat Allah janganlah kita take for granted tuan-tuan eh? kita tetap kena istighfar kepada Allah SWT. Hadis ini menunjukkan kepada kita tentang betapa penyayangnya Allah. Tapi kalau kita tahu ada sekalipun kasih sayang seperti ini, mengapa kita tidak um, pergi kepada, meminta kepada Allah SWT. Kalau orang sedemikian pun dapat keampunan bagaimana pula orang yang minta dengan bersungguh. Maka tentulah lebih tinggi orang yang minta dengan bersungguh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam yaqulullahu azza wa ya ibadi kullukum mudhnibun illa man afaitu fastaghfiruni aghfir lakum wa man alima zu qudratin ala an aghfira lahu ghafartu lahu wa la ubali Dalam hadis riwayat Tirmizi dan juga Majah dan kata para muhaddiqun asas hadis ini ada dalam Muslim sebenarnya iaitu Allah taala berfirman dalam hadis kursi wahai hamba-hambaku semua kamu berdosa kecuali orang yang aku ampunkan Maka berilah, maka mintalah keampunan kepada ku, aku akan ampunkan untukmu. Dan sesiapa yang tahu bahawa aku ni berkuasa untuk mengampunkan baginya, maka aku akan ampunkan dia, aku tidak peduli. Maka hadis ini menunjukkan kepada kita keutamaan untuk timbulkan dalam hati kita rasa bersalah dalam kehidupan kita, tuan-tuan yang puan-puan sekalian. Kena ada rasa bersalah sentiasa. Bahawa bila kita buat satu kebaikan, ada yang lebih baik daripada itu. Maka kita tak buat. Sebagai contohnya, tuan-tuan, lepas zuhur, Nabi yang selama kita sayang 4 rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Kita buat dua je. Akan nanti kita fikir aku ni bila lah nak buat 4 rakaat ya. Tadi duha hampir-hampir aku terlepas. Aku buat dalam la duha dan masuk waktu haram dah contohnya. Jadi kita sentiasa masa diri kita kenapa aku tak buat yang paling aula? Hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Patut kita berada pada tahap buat kebaikan-kebaikan demi kebaikan di masa ke semasa. Kalau ada kebaikan apa yang lebih baik daripada itu ini maksud yang dikehendaki Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala subhanaka qalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli fa innahu la yaghfirudhunuba illa Allah wa fir alahu dhunuba walau kana kamadabil namli bahawa Nabi SAW telah pun bersabda Sesiapa yang mengucapkan Subhanak Maha suci Ya Allah Aku menzalimi diriku Amil tusuan su'an farfili Aku melakukan dosa Maka ampunkan bagiku Sungguh yang dapat mengampunkan dosa-dosa itu Mereka engkau, Maka dosanya akan diampunkan Walaupun sebanyak tapak kaki semut Subhanallah MasyaAllah Tabarakat wa ta'ala Allah wa ilaha illallah, Astagfirullah Ruginya kau tak ucap Tuan ni ويروى أن أفضل الاستغفار أن يكتكن بهو سبائي الاستفار الاستغفار سبتي يم دبا كي بخاري سير الاستغفار اللهم أنت ربي وأنا عبدك خلقتني وأنا على أهدك وعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فقد ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي ما قدمت منها وما أخرت فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت lafaz Sayyidul Sifar yang biasa kita ungkapkan Siapa yang mengucapkannya lepas subuh dengan penuh keyakinan ataupun dan juga lepas asar andai dia mati mana-mana waktu dalam hari itu kalau dia ucapkan lepas subuh dia mati sebelum asar masuk syurga wajib tuan-tuan Siapa yang mengucapkan lepas asar kemudian mati dia di antara asar hingga subuh keesokan hari wajib masuk syurga tuan-tuan Allahuakbar masya-Allah banyaknya rahmat Allah luasnya rahmat Allah Ya kita berada pada hari-hari yang penting sebelum masuk Ramadan. Para salafus cukup bimbang pada hari-hari yang penting ini mereka tidak mempunyai persiapan untuk menghadapi Ramadan. Anak-anak kita umpamanya nak menghadapi persiapan besar macam SPM. Dua tahun dia belajar tuan-tuan. Dia tempat dia lima Pagi petang siang malam duduk menghadap kitab, menghadap buku, buat latihan, bertanya tak faham. Kenapa? Nak periksa yang hanya seminggu itu ataupun dua minggu dihimpunkan semua kertas itu mungkin masa 14 hari sahaja tapi persiapannya 2 tahun kita nak menghadapi Ramadan 30 hari tuan-tuan mana -tuan. sabar ke kalau kita buat persiapan sehari saja atau dua hari saja atau seminggu saja mana sabar ke agak -agak? Ha, itu dia eh? tak pernah sabar maka itu sebabnya para para salafus salih seperti yang disebut oleh Imam Rajab Al Al-Hambali kitab beliau InsyaAllah Pidia Amal Setahun ya buku itu menceritakan persiapan para salafus saleh contohnya mualla bin fadl beliau berkata kami ini buat persiapan untuk menghadapi Ramadan 6 bulan sebelum Ramadan 6 bulan Allahu akbar masyaallah tabarakallah ta 6 bulan sebelum Ramadan habis Ramadan pula kami istighfar kepada Allah takut Ramadan tu tak terima 6 bulan pula Allahu akbar masyaallah tabarakallah ta la ilaha illallah subhanallah masyaallah tabarakallah Maka istighfar ni penting, taubat ni penting. Kerana kita memang kita masuk Ramadan dalam keadaan tak fit tuan-tuan. Fitness tak ada fitness. Kerana persiapannya kurang. Bila seseorang pemuda pada zaman Hasan Basri bertemu dengan mengadu wahai tuan guru, kenapa lah saya tak boleh baca Quran macam tuan? Tak boleh nak tahajud macam tuan. Apa masalah saya? Jawapan Imam Hasan Basri kepada tuan-tuan, kai ada cekah ya akhi semuanya dosa-dosa kau yang membelenggu kau sebenarnya kai ada maka itu pentingnya kita beristighfar banyak-banyak bertaubat dan saya baca kitab ini untuk diri saya tuan dan untuk sekalian kita mudah-mudahan ada panduan ada pedoman untuk kita menghadapi hari-hari yang penting ini baik jadi sebaik-baik istighfar lah saya dulu istighfar yang kita ucapkan lepas subuh lepas asar dengan penuh keyakinan dan kesungguhan maka Allah ampunkan anda kita mati Masa syurga kita tuan-tuan Asalkan kita tidak melakukan dosa besar Kita mesti bertawabat daripada dosa besar Tambah dengan Sayyidul Sifar ni Maka kalau mati seseorang itu pada hari tersebut Keampunan Allah SWT adalah untuknya Dan hutang kena bayar Kalau hutang tak bayar Sangkut juga tuan-tuan ni -tuan, boleh kawaskan. Baik Al-Athar Kalau Khalid bin Ijlan بالمعدن قال الله عز وجل ان احب عبادي الي المتهابون بحبي والمتعلقات قلوبهم المساجد والمستغفرون بالاسحار اولئك الذين اذا اردت اهل الارض بمقبه ذكرتهم فتركتهم وصرفت العقوبه عنهم في روايه ابن مبارك في الزهود ودميتو ايضا ابو نعيم في الهليه بهو الله سبحانه وتعالى بفرمان kepada نبيه صلى الله عليه وسلم somente hamba aku yang paling aku cintai adalah orang yang mencintai yang hatinya terikat dengan masjid dan dia bangun dari sifar pada waktu sebelum subuh waktu ashar sahur inilah orang yang kalau ada di satu tempat bila orang lain melakukan dosa-dosa besar aku nak hukum orang lain itu tapi aku teringat mereka ini aku tak jadi hukum mereka aku tak jadi hukum penduduk setempat kita ni tuan-tuan yang boleh paksian banyak masyarakat berlaku kat negara kita Tapi Allah tidak hukum Macam Allah hukum Tsunami sebagai contohnya Di eh, mana-mana tempat dan dunia Kita tengok banjir-banjir yang besar Menenggelamkan habis tempat semua tuan -tuan. Kalau berlaku pun dia satu juzuk kecil Daripada permukaan negara kita Bang kali ya tuan Bila kita lihat kepada hadis ini Ia kesan daripada orang-orang salih yang ada di antara kita Jadi orang salih ini hatinya terikat dengan masjid Bangunnya ni sifar pada waktu malam Maka orang inilah yang menyebabkan Hukuman Allah tidak turun kepada orang-orang lain Walaupun orang lain layak mendapat hukuman Subhanallah, MasyaAllah, Tabarakat wa Ta'ala Itu sebab Kata Al-Imam Azuddin Ibn Salam dalam kitabnya Al-Qawa'idul Kubra Kalau kita nak memberi Makan kepada orang Katalah tuan-tuan kita nak bagi makan Kepada Nak bagi makan 10 hari contohnya Kita tak minat kita aku nak bagi makan 10 hari lah. Mana lebih baik kita bagi kepada sepuluh orang yang berbeza-beza Ataupun kita bagi kepada orang yang sama Untuk dimakan selama sebanyak sepuluh hari Itu faham tak soalan saya? Katalah seorang itu tersilap Melakukan sumpah Ataupun dia bernazar Maka dia nak kafarah balik Seperti disebut dalam firman Allah SWT Fakafaratuhu ita'amu wa syaratian Sya'akinam min awsati matut'imuna ahlikum Awkisaratuhu mawtaharul wa qabatin Faman lam yajid fasi'amu salasati'iyam Orang yang tersilap dalam sumpah Ataupun bernazar ni Dia mereka kafarahnya hendaklah memberi makan kepada sepuluh orang Atau memberi Pakaian kepada mereka Atau membebaskan hamba Atau puasa tiga hari Ini adalah kafarah kepada uh, Sumpah Ataupun Nazar yang kita uh, Nak batalkan Kafarah namanya Maka orang-orang bincang Kenapa Allah kata Bagi makan kepada sepuluh orang kenapa, Tak bolehkah bagi pada seorang miskin Untuk dimakan sepuluh hari Nampak macam sama kan bagi sepuluh orang makan Dengan bagi seorang saja untuk dimakan 10 hari Sama tak? Sama lah Kalau 10 orang kita bagi seorang kadang makannya rm ringgit 10 orang dua 200 Kalau kita bagi pada seorang miskin Di tempat kita Bagi dia RM200 Makan lah untuk kamu 10 hari contohnya Dia boleh jimat boleh makan 30 hari ke Tapi dengan kadar itu biasanya 10 hari boleh makan Contohnya Tuan ni Maka Manakah yang lebih utama? Jawapan Izzudin bin Salam Seorang fakir yang hebat ini, tuan -tuan, Adalah beri makan kepada Sepuluh orang lebih baik bagi makan seorang Untuk sepuluh hari Kenapa? Salah satu penjelasan beliau Karena sepuluh orang ini kita tak tahu Mungkin daripada sepuluh orang ini ada tiga orang Wali Allah yang doanya mustajab Kalau kita bagi pada seorang Chances untuk dapat doanya mustajab Itu hanya satu Tapi kalau sepuluh orang ada sepuluh chances untuk kita Possibility untuk kita dapat kemampuan doanya Untuk kita tuan-tuan Allahu Akbar masya-Allah tabarak wa ta'ala. Jadi dalam apa yang dijelaskan di sini tuan-tuan oleh kerana orang-orang salih yang wujud di kalangan kita maka Allah menyelamatkan kita daripada musibah yang telah diturunkan. Wa qala katala rahimatullah alaihi al-Quran ya yadullukum ala da'ikum wa dawa'ikum am dawa'ukum am da'ukum fazunub wa am dawa'ukum fal istighfar. Dalam hadis ayat balah hakiki dari Syu'abul Iman ini Quran telah menunjukkan kepada kita Penyakit kamu dan rawatannya. Adapun penyakit kamu adalah dosa. Dan rawatan kamu adalah istighfar kepada Allah SWT. Wa qala aliyun karamullah wajha al mimman yahlik wa ma'ahu najah qila wa hiya qala istighfar. Kata si Ali Allah wajha antara perkara yang perkara yang perkara yang pelik pada manusia ini yang pelik bagi manusia bahawa orang itu hampir-hampir tenggelam dan bersama dengannya ada alatan untuk menyelamatkannya. Tapi dia tidak gunakan. Mereka berkata, apakah dia wahai Abdul Hasan, wahai Ali kan Allah wajah? Jawapannya, istifahat. Seorang itu hampir karam. Ambil lepas, lemas dia. Tapi dia ada pelampung yang tidak digunakan. Pelampung itu adalah istifahat. Maka apa sahaja ujian dalam hidup ni tuan-tuan Banyak kena kepada Allah Seperti yang saya telah kisahkan tadi Kisah seorang pemuda yang Hilang pekerjaan ke negara peperangan Pindah ke Saudi istighfar dia dengan penuh keyakinan Allah beri jalan keluar tuan-tuan keluar daripada pusat ini dapat dia kerja. Jadi sebagaimana Allah menyelamatkan beliau, Allah juga menyelamatkan anak kita yang belum bekerja. Allah belum menyelamatkan seseorang kita yang belum berkahwin. Allah juga menyelamatkan seseorang kita yang belum mendapat anak dengan kelebihan istighfar ini. Wa qala al-fudail qaul al-abdi astaghfirullah tafsiruha qilni. Jadi kata Fudail bahawa maksud istighfar ni adalah kita mengatakan ya Allah selamatkan aku. Ya Allah bebaskan aku. Ya Allah beri pada aku keselamatan wa kana yuqal ma alhamallahu subhanahu wa ta'ala 'abdan al-istighfar illa wa huwa yurid ay yu'adzziba wa huwa yurid ay yu'adzziba Allah Taala tidak mengilhamkan kepada seorang itu istighfar dalam keadaan melainkan Allah Taala nak menyelamatkannya daripada diazab maknanya seorang yang Allah ilhamkan untuknya istighfar tanda Allah nak selamatkan daripada hukuman kerana banyaknya kesalahan kita buat ada kata-kata di bawah di para ulama ni wali-wali bawa perkataan ni tuan-tuan ni selalu disebut oleh al-imam uh, um, Syarawi dalam tafsirnya Setiap hari langit berkata kepada Tuhan Ya Allah benarkan aku menjatuhkan bahagian ku ke atas manusia ini Kerana banyak dosa yang dia buat Ada pula sebahagian uh, Lautan berkata kepada Tuhan Ya Allah benarkan aku untuk melakukan tsunami ke atas mereka Kerana banyak dosa yang kau buat, yang mereka buat Maka jawapan Allah kepada makhluk-makhluknya yang besar-besar yang hebat-hebat ni Aku lah yang lawa khalaqtumuhum la rahimtumuhum kalau kamu cipta mereka kamu akan sayang pada mereka kalau lah mereka itu melakukan dosa fa'ana tabibuhum Wa'inkanu in kanu wa habibuhum wa in asawni tabibuhum wa in uh, habibuhum kalau lah manusia melakukan taat kepada aku aku kasih mereka kalau mereka melakukan maksiat kepada aku aku lah doktor untuk merawat mereka demikianlah kasih sayang Allah kepada kita tuan-tuan moga-moga Allah Taala beri pada kita keampunan kesihatan, kesempatan untuk utawat. Banyak lagi perkara yang terdapat dalam kita yang media ni yang tak sempat saya nak bawa pada malam ni tuan-tuan. InsyaAllah kita sambung lagi pada waktu yang lain. Terima kasih atas kehadiran tuan-tuan. Terima kasih atas usaha tuan-tuan untuk menyampaikan kuliah ni kepada teman-teman kita yang lain. Moga-moga menjadi sebab untuk manusia mendapat hidayah. Saat begitu banyak ujian berlaku pada umat Islam ini, ujian pemikiran, golongan yang tersasar daripada Islam pun bebas untuk menyebarkan daya-daya pelik mereka. Maka penting bagi kita untuk mengajak manusia kembali kepada syarat yang mustaqim tuan-tuan ni. -tuan. Eh? Mudah-mudahan apa yang tuan-tuan lakukan ni adalah sebahagian daripada usaha dakwah ni yang kalimah Allah di muka bumi. apa yang disampaikan ni untuk kita kongsi bersama-sama lagi pada waktu lain. Wallahu a'lam wa sallallahu ala wa alihi wasahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi Jadi sekat saja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.